tahu nih, balai tahu nih. Kopeng goreng di pedonon. Oh, tak oi dan lu jom main apa kita teh. Ya mo. Pa lu soi ko. Kan bang lu. Kan bang lu kan kota. Dah kopi, dah ulang ni. Kan ada. Ini mana tu mentol dah Bela bola. Oh. Napa lah kamu cuma tu kita lagi? Ada tu kami melak bela tu. Soal ni. Bela bela. Lesui kepala.